ramai staf kerajaan bankrupt dan antara uh, sebab utama kenapa staf kerajaan bankrupt adalah mereka membeli kereta guys membeli kereta so uh, the, the thing the thing of it all is kenapa ini berlaku right uh, dan kita harus ingatlah bahawa uh, sekarang ni um, kita harus ingat bahawa sekarang ini uh, untuk uh, ini adalah zaman consumerism zaman consumer. So apa itu zaman consumerism dan kenapa zam adakah zaman consumerism itu sesuatu yang baik atau buruk? Adakah uh, consumerism itu baik atau buruk? So let's get from the top lah. Uh, apa itu consumerism? Okay. Budaya consumerism adalah sesuatu di mana kita nak beli dan beli dan beli. Dan kenapa ini berlaku adalah kalau kita tengoklah sekeliling kita lah. Sekarang ni kalau kita dalam satu hari, I used to learn this in marketing. Cuma nak share with you guys lah. Tahu tak dalam satu hari, kita actually, uh, we are exposed to thousands and thousands of advertisements. Atau kita uh, terdedah kepada... Beribu advertising. Thank you, sir. Thank you. Kita uh, terdedah kepada beribu uh, advertising. Dan apabila ini berlaku, kebarangkalian nak beli barang tu agak tinggi. So that's why uh, zaman consumerism ini kita boleh nampak ramai orang terjerat dengan hutang. Dan apabila mereka ter, terjerat dalam hutang, kita boleh nampak bahawa ramai uh, boleh dikatakan sebagai bankrupt. And part of the reasons why is that uh, kita terlalu banyak membeli barang. Okay, so to say that sekarang ini antara sebab kita tengah struggle adalah semata-mata inflasi, that's part of the reasons why. But the other half is also kita punya consumption pattern atau cara kita membeli dan cara kita menjimatkan wang. Kalau kita tak berwaspada dan kalau kita tak teliti uh, bapak -bag bagaimana kita menguruskan wang atau kita membelanjakan wang apa yang akan berlaku adalah kita mungkin terbelanja dan apabila kita mungkin terbelanja uh, apa yang akan berlaku adalah ialah kita akan terjerat dengan hutang. So that is a very very scary thing. Okay, and that's why kita boleh nampak ramai staf kerajaan. Guys, this okay lah. Also kadang-kadang kalau kita tengok uh, dekat surat khabar lah, diorang tend to sensationalize things atau membuat uh, atau um, menulis headline yang sangat-sangat sensasi tinggi lah. So apabila kita baca pun kita say, wow, eh boleh ke bankrupt kalau beli kereta? Actually, it's not only beli kereta, tetapi cara kita uh, menguruskan wang. Kalau kita jenis, uh, dapat gaji RM2,000 tapi kita belanja RM2,500. Oh, that is a recipe for disaster lah. And another thing is, uh, kalau commitment kita tinggi. Okay guys, I want to talk to you guys about a little bit about commitment lah. Di mana, uh, apabila kita beli rumah, apabila kita beli kereta. I'm not saying it's a bad thing. I'm not saying it's a bad thing. Cumanya, kalau hutang bulanan kita atau ansuran untuk bulanan kita terlalu tinggi apa yang akan berlaku adalah uh, kita punya take home salary atau kita punya gaji bersih jauh lebih rendah and then apabila ini berlaku this is the this is uh, langkah lah kepada uh, ke, kebankrapan lah right So guys, uh, just be very very careful uh, bagaimana kita uh, apa tu membelanjakan wang lah. Okay, the next issue, I think this one has been I wanted to talk about this lah dah lama dah. So baru-baru ini kita boleh nampak negara Thailand, right? Mereka dah bercakap sebes sedikit tentang Malaysia, right? Tapi persoalannya Kenapa Thailand nak cakap tentang Malaysia, tentang bagaimana ekonomi kita di, uh, apa tu, dilaksanakan? Kenapa orang Thailand nak cakap tentang Malaysia? Okay, so sekarang ini nak jawablah, actually uh, dari dari lensa seorang yang suka uh, ekonomi lah. Sekarang ini di negara ASEAN, right? Seperti di satu dunia lah kita boleh nampak ada perang proksi antara paksi barat dan paksi BRICS. Okey. So, I guess from the top lah. Apa tu apa itu paksi barat dan apa itu paksi BRICS? Okey. So, dulu dunia boleh dikatakan sebagai a unilateral world di mana kuasa dunia hanya dalam tangan Amerika Syarikat. Dan bagaimana Amerika Syarikat boleh jadi kuasa dunia adalah apabila Amerika mencipta Dan menghilang Atau mengeluarkan pelbagai jenis barangan Kalau kita tengok GE GE dulu adalah syarikat Amerika Dan mereka mengeluarkan barang-barang Seperti the light bulb Atau bulb untuk lampu Dan selain daripada itu Kita boleh nampak GM Atau General Motors Dulu General Motors akan mengeluarkan Kereta-kereta yang digunakan untuk satu dunia lah basically dan I think before I was born lah okay I was born lah kita boleh nampak uh, kereta seperti Ford uh, dalam Malaysia dan sangat jarang kita boleh nampak kereta Jepun right but let me just jap uh, guys I nak uh, brighten the screen sebab susah susah nak nampak lah I sekarang ni outdoor so nak tengok screen tu agak susah okay okay anyway I, I digress so sekarang ni apa yang telah berlaku uh, adalah uh, pada tahun 80-an pada tahun 90-an. Eh, thank you, thanks for the gift. Apa yang berlaku adalah negara Jepun uh, mereka start uh, mengeluarkan uh, kereta dan kita boleh nampak. I think back then was Datsun, Datsun cars. I think Datsun cars. Uh, Toyota ajaran jarang nampak. So apa yang berlaku adalah lama kelamaan uh, Amerika telah Uh, hilang kuasa uh, penghilangan uh, di Amerika syarikat dan banyak kerja uh, dan banyak produk-produk sekarang ini uh, atau banyak uh, lebih banyak negara bersaing dengan Amerika. Okay. So eh, hi Michelle, how are you? Uh, hi Miguel. So apa yang uh, yang telah berlaku sekarang ini adalah uh, apa apabila kita boleh nampak uh, di negara Jepun mereka start keluarkan uh, mereka start keluarkan kereta. So lama kelamaan apa yang telah berlaku GM telah kalah dari segi market share. Okay so fast forward a couple of years. Apa yang uh, berlaku adalah WTO or, um dan apa apa tu uh, WTO uh, mereka nak mengglobalisasikan ekonomi dunia. So apa makna ini dan kenapa diorang nak buat mengglobalisasikan ekonomi dunia? Okey, dari segi teori ekonomi, dari segi teori ekonomi, andaikan kalau Malaysia adalah pengeluar kelapa sawit dan mereka adalah pengeluar kelapa sawit yang terbesar dan kita boleh mengeluarkan kelapa sawit dengan sangat-sangat efisien. So kalau kita kalau kita masuk dalam WTO kita ini membolehkan produk kita dijual dengan lebih senang, right? Uh, ini okay. So what WTO is is membolehkan trade atau membolehkan jual beli dengan lebih mudah, okay? So apabila ini berlaku China pun masuk dalam this WTO lah dan apa yang telah berlaku adalah apabila jual beli antara negara-negara asing lebih mudah. Apa yang telah berlaku adalah syarikat-syarikat Amerika syarikat telah buka di negara China. Dan apabila syarikat-syarikat dari Amerika syarikat atau companies dari Amerika syarikat mereka buka di di negara China. Okay, so the next question is kenapa mereka nak buka di negeri negara China? Sebab pada masa dulu during the 80s and during the 90s China boleh dianggap sebagai negara komunis dan China boleh dianggap sebagai negara yang agak miskin. So pada dan pada masa sama China ada populasi yang besar. So that's why kita boleh nampak golongan kapitalis dari barat mereka buka kilang di negara China. Dan lama kelamaan apa yang telah berlaku adalah negara China kian lama kian maju, kian lama kian maju dan sekarang ini neg negara China uh, telah uh, buat pakatan antara uh, negara seperti Brazil, Rusia, India, China. Okey? BRIC. Uh, Okey, pakatan BRIC. So, sekarang ini, sekarang ini baru-baru uh, ini kita boleh nampaklah uh, di persidangan ASEAN. Kita boleh nampak presiden dari paksi barat dia datang ke Malaysia. Dan dia datang untuk persidangan ASEAN. Right? Dan dalam persidangan ASEAN itu kita boleh nampak uh, dia tari menari lah basically. Tetapi kenapa baru-baru ini dalam satu dua tahun ini kita boleh nampak Paksi Barat dengan negara-negara BRICS kenapa mereka nak berkawan dengan kita di Malaysia dan jiran-jiran kita di negara ASEAN? Kenapa? Kenapa? I mean, I'm sure ramai orang mesti tertanya-tanya kenapa uh, uh, orang Amerika nak kawan dengan kita, kenapa uh, negara China nak kawan dengan kita. Okay, so sekarang ini kita boleh nampak. Okay, first we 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 we, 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 rewind, we rewind lah. Okay, one of two years ago, yes, uh, Tanaiku we better set our own set of rules betul? Okey, so sekarang ini apa yang telah berlaku one or two years ini sangat sangat ketara. Apabila kita tengok di Timur Tengah, apabila negara biru serang Iran, okey, kita boleh nampak siapa yang support negara biru, right? Siapa yang support negara biru? Pada masa sama kita boleh nampak siapa yang support Iran dari segi Uh, tentera dan dari segi teknologi, siapa yang beri uh, Iran teknologi-teknologi um, um, yang canggih? Okay, so kita kena tanya, dan di situ kita boleh nampak kedua-dua paksi, paksi Barat dengan paksi Barat, mereka telah bertembung, mereka telah bertembung, dan uh, that was the first, the first thing selain daripada itu kita itu dari segi ketenteraan ya. Dan selain daripada itu kita boleh nampak istilah de dollarization. So de dollarization. Apa itu de dollarization? So de dollarization. Uh, sorry uh, Muhammad nanti masuk in my in my life lah. Uh, I'm actually I'm actually uh, sharing information. I think it will uh, macam nanti, nanti nanti you you can join lah nanti okay. Sorry, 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 sorry sorry for not accept. Just, I just want to talk about this and then after that we when we can be open for uh, perbincangan, then we can talk further. Negara biru dan negara ASEAN. Apa yang saya okay, nampak soalan, macam mana nak share bank rakyat. Okay, okay, nanti I, I us, uh, share bank rakyat, okay. Nanti I cakap tentang uh, saham. I, I nak cakap tentang isu semasa, lepas tu kita cakap tentang koran. Okay, so apabila serang negara Iran, kita boleh nampak siapa yang back negara biru, siapa yang back negara Iran. In fact, saudara-saudara kita di negara P pun, apa yang telah berlaku adalah kita boleh nampak negara China yang beri sokongan dari segi makanan di negara P. So, kita kena, kita kena tanya, kenapa uh, ini ini berlaku? So, the next thing is baru-baru ini kita boleh nampak dalam dua atau tiga bulan sebelum ini, Presiden dari negara China datang ke Malaysia. Dan dia buat tour di negara Malaysia dan negara-negara jiran kita. Selain daripada itu, kita boleh nampak Presiden dari Paksi Barat dia datang dan dia siap joget-joget lah basically. Dan apabila kita lihat okay, apa yang uh, dalam dalam kontrak tersebut lah kita boleh negara Amerika uh, kalau negara Amerika nak apa tu nak boikotkan sesebuah negara Malaysia terpaksa ikut so kenapa ini berlaku dan kenapa uh, apa tu BRICS uh, kuasa barat dan satu adalah uh, kuasa BRICS Okay? so we understand, understand, that and apa yang okay okay so tadi I talk about de-dollarization sorry sorry So sekarang ni uh, nombor satu kita boleh dari segi ketenteraan apa yang telah berlaku. Nombor dua kita boleh nampak segi ekonomi. Dari segi ekonomi apa yang yang tengah berlaku adalah di Amerika Syarikat mereka tengah mencetak wang secara besar besaran. Dan apabila kita menggunakan sistem ekonomi dari negara Barat, setiap kali kalau negara Barat mencetak wang dengan secara tidak langsung kos sara hidup kita akan jadi lebih mahal. Okay, what do I mean by this? Okay, this is very confusing. Apa nak Adnan cakap ni? Dia macam ni. Setiap kali kalau wang dicetak, nilai untuk wang akan merudum. Nilai untuk wang akan merudum. That's why kalau kita tengok harga emas Uh, mungkin 10 atau 20 tahun sebelum ini Istilah emas naik 5% dalam satu tahun pun Boleh dianggap sebagai sesuatu yang sangat Sangat bagus lah Tapi dulu Maybe 10 or 20 years ago Kalau emas Mencecah atau naik sebanyak 40% Dalam satu tahun Oh itu adalah sesuatu yang sangat Sangat menjanggalkan Atau sangat macam amazing lah Sangat amazing tetapi tahun ini kita boleh nampak harga emas telah naik sebanyak 40%. Kenapa ini berlaku? Antara sebabnya adalah pencetakan wang dari negara barat. Dan kenapa negara barat mencetak wang secara besar-besaran? Antara sebabnya adalah musim COVID semasa mereka nak merangsangkan ekonomi di negara Amerika apa yang mereka buat adalah mereka mencetakkan wang. Okay? Itu pertama. That's why post-COVID, selep,